Hai, Assalamualaikum. Hari ni Nana nak masak mi goreng. Jom kita mula. Resepi ni Nana buat untuk seorang ke dua orang makan. Alright. Antara bahan-bahannya adalah sos tomato, sos cili, cili kisar, kicap manis, bawang besar, bawang putih, telur, carrot, sawi, tomato, kobis, mi kuning, isi ayam, serbuk perasa dan juga garam. Okey, sekarang kita nak menumis pula. Masukkan sedikit minyak dan tumiskan bawang yang telah dipotong dadu bersama dengan bawang putih. Tumiskan sehingga naik bau harum dan juga kekuningan. Okey, selepas itu masukkan cili kisar dan tumiskan sehinggalah pecah minyak. Okey, kemudian masukkan isi ayam dan kacaulah sehingga masak. Sementara itu, jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Okey, kemudian masukkan sos tomato, masukkan sos cili dan kacaukan bersama. Selepas itu, masukkan 1 biji telur. Okey, kita biarkan seketika bagi masak betul-betul dan kita kacaukan. Alright, kemudian masukkan carrot dan juga sedikit air. Okey, kita kacaukan. Okey, kemudian masukkan sayur kobis dan juga mi kuning. Masukkan sawi dan gaulkan bersama. Okey, kita kacau sehingga masak. Kemudian masukkan kicap manis dan kacaukan lagi. Alright, kalau korang nak mi ni agak lembab, bolehlah tambahkan sedikit air. Okey, kita kacaukan lagi. Kemudian perasakan dengan sedikit garam dan juga serbuk perasa. Dan kita kacaukan sehingga rata. Last sekali masukkan tomato dan kacaukan sehinggalah masak. Alright, mi goreng dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe YouTube channel Game Makan dan tekan loceng untuk sentiasa update dengan video baru kami. Bye!